pembangunan tanah bagi kerajaan adalah keuntungan, tetapi bagi orang asli adalah kemusnahan, kehilangan identiti, kehilangan sumber kehidupan, kehilangan kewujudan dalam jika kerajaan mempunyai keprihatinan terhadap orang asli, kemanusiaan terhadap orang asli, mereka sepatutnya mengiktiraf tanah-tanah dan wilayah adat orang asli dan tidak melakukan pembangunan tanah yang mengakibatkan kemusnahan alam semula jadi dan sumber-sumber hutan yang merupakan sumber kehidupan orang asli, identiti orang asli. Sebenarnya kami punya hak yang sama, tapi kenapa kerajaan menafikan hak tersebut?